Selamat datang ke sesi kita hari ini. Kita akan mendalami sejarah tingkatan 5 khususnya bab 8, Membina Kemakmuran Negara. Fokus kita kali ini ialah pada dua dasar penting iaitu Dasar Ekonomi Baru atau DEB dan Dasar Pembangunan Nasional DPN. Ya, betul tu. Kedua-dua dasar ni, DEB dan DPN, merupakan usaha bersepadu kerajaan tau. Tujuannya nak rapatkan jurang ekonomi antara kaum, antara wilayah dan juga nak pacu pembangunan negara lepas kita merdeka. Satu usaha besar lah kiranya. Okey, menarik. Sekarang mari kita bincangkan bab 8.1. Boleh kita mulakan dengan latar belakang DEB ni? Kenapa ia dilancarkan? Apa matlamat utama dia? DEB ni dilancarkan tahun 1970 kan? Ia sebenarnya tindak balas kepada cabaran sosio-ekonomi masa tu. Terutamanya isu ketidakseimbangan ekonomi yang agak ketara. Jadi, matlamat utamanya sangat jelas. Nak capai perpaduan negara. Tapi caranya melalui pengagihan ekonomi yang lebih adil. Jadi, bukan semata-mata ekonomi, tapi ada sasaran perpaduan yang kuat kat situ. Kiranya ada dua objektif utama lah kan? Tepat. Yang pertama, nak basmi kemiskinan. Tak kira kaum. Caranya dengan tambah pendapatan dan buka lebih banyak peluang pekerjaan untuk semua. Yang kedua, ni yang agak unik sikit. Menyusun semula masyarakat. Tujuannya nak kurangkan dan kalau boleh hapuskan terus pengenalan kaum ikut fungsi ekonomi atau lokasi. Macam nak robohkan tembok ekonomi antara kaum tu lah. Itu cita-cita yang sangat tinggi tu. Sekarang mari kita bincangkan bab 8.2. Macam mana DEB ni dilaksanakan untuk capai matlamat-matlamat tadi? Pelaksanaannya memang menyeluruh. Untuk naikkan taraf hidup rakyat, terutamanya kat luar bandar, fokusnya pada golongan miskin. Macam petani, nelayan, ada macam-macam usaha. Rancangan buku hijau, pembangunan tanah oleh Felda yang kita semua kenal tu, bantuan pertanian bagi peralatan, benih, baja. Lepas tu ada kemudahan kredit, bantuan pemasaran, gerakan koperasi pun diteruskan. Banyaklah pendekatannya. Itu untuk luar bandar. Kalau kat bandar pula macam mana? Fokusnya lain sikit agaknya. Ya, kat bandar isunya lebih kepada pendapatan rendah dan masalah perumahan. Jadi kerajaan tumpu pada pembangunan industri dan perniagaan untuk cipta kerja. Lepas tu, sediakan kemudahan asas yang lebih baik, pendidikan, air bersih, elektrik, jalan raya. Ada juga bantuan sosial, macam buku teks percuma, rumah kos rendah, kira pakej lengkap lah. Pasal Felda tadi kan, penubuhan bandar baru macam bandar Tun Abdul Razak kat segitiga jangka tu memang nampak skala besar projek pembangunan tanah ni ya? Betul. Itu contoh fizikal yang jelas sangat. Transformasi besar tu. Selain tu, satu lagi aspek penting di DEB ialah pemilikan modal saham Bumiputera. Kat sinilah kita nampak penubuhan permodalan Nasional Berhad, PNB, tahun 1978. Lepas tu keluar skim Amanah Saham Nasional, ASN, dan Amanah Saham Bumiputera, ASB. Ini cara nak bagi lebih ramai Bumiputera peluang untuk memiliki sikit syarikat-syarikat besar. Tapi pada masa sama, Amanah Saham Malaysia, ASM, dibuka juga untuk bukan Bumiputera. Macam mana pula dengan sokongan untuk perniagaan kecil, industri kecil dan sederhana, IKS tu? IKS pun penting, tak dilupakan. Perusahaan macam Best Formco, Ramly Food Processing yang popular sekarang ni, antara contoh yang dapat sokongan awal dulu. Bantuan datang dari agensi macam Pernas, Agrobank, Amanah Ikhtiar Malaysia, bagi pinjaman, bimbingan. Ini penting untuk jana pendapatan, terutamanya kat kawasan luar bandar. Okey, jelas gambaran pasal DEB tu. Sekarang mari kita bincangkan bab 8.3. Lepas DEB tamat tempoh, DPN pula diperkenalkan pada 1991. Apa tujuan DPN ni pula? DPN ni dilancarkan oleh Tun Dr. Mahathir masa tu, dilihat sebagai kesinambungan DEB. Ia untuk tempoh 1991 hingga 2000, bawah rangka rancangan jangka panjang kedua atau RRGP2. Tujuannya bukan sahaja nak kukuhkan apa yang DEB dah capai, tapi juga jadi macam landasan ke arah wawasan 2020. Ingat lagi kan wawasan 2020? Ingat, cita-cita besar tu. Jadi, matlamat teras DPN ni masih sama ke? Perpaduan melalui pengagihan kekayaan? Ya, matlamat perpaduan tu kekal jadi tulang belakang. Cuma DPN ni ada penekanan baru sikit.
Lebih kepada pembangunan seimbang. Maksudnya, seimbang bukan saja antara kaum, tapi juga antara negeri maju dengan yang kurang maju. Antara bandar dengan luar bandar. Lebih menyeluruhlah pendekatannya. Okey, faham? Bab 8.4 kata DPN teruskan strategi asas DEB. Mungkin kita boleh mula dengan fokus utama DPN pasal pembasmian kemiskinan. Apa yang ditekankan? Ini tekankan, DPN memang terus fokus basmi kemiskinan. Khususnya kemiskinan tegar. Walaupun untuk semua kaum, tapi ada perhatian khusus juga untuk Bumiputera lah cara dia. Macam biasa, sambung bagi bantuan, subsidi, sokongan pada petani padi, nelayan, nak tingkatkan hasil mereka. Tapi yang menarik juga, penekanan lebih pada pembangunan modal insan, pasal latihan kemahiran untuk orang muda, kan, melalui agensi macam Giat Mara, ILP, Institut Latihan Perindustrian tu. Oh, Giat Mara dan ILP. Ya, tujuannya jelas, nak bagi diorang kemahiran supaya boleh dapat kerja gaji tinggi sikit. Faham. Itu dari sudut kemiskinan. Kalau pasal penyusunan semula masyarakat pula, ini bunyi macam satu benda yang besar, kompleks sikit. Ya, betul. Ia memang tonggak penting. Dalam kedua-dua dasar tu pun, bab 8.4 ni, dia cerita langkah ni dibuat berterusan. Tujuannya nak bentuk Masyarakat Perdagangan dan Perindustrian Bumiputera, MPPB. MPPB, ya? MPPB. Ini selaras dengan perkara 153 Perlembagaan Persekutuan pasal kedudukan istimewa tu. Matlamat MPPB ni nak tingkatkan penyertaan Bumiputera secara aktif lah dalam sektor ekonomi moden. Macam pembuatan, perkhidmatan, bukan kerja biasa je, tapi sampai tahap pengurusan, pemilikan. Semua sebut cara-cara dia. Latihan pengurusan harta, etika bisnes, kontrak kerajaan, kuota, lesen. Galakkan usaha sama Bumiputera dan bukan Bumiputera pun ada. Usaha sama tu menarik. Kan? Lepas tu, pendedahan teknologi baru, pasaran antarabangsa, semua itulah. Matlamat besar dia, nak bagi corak tenaga kerja kita cerminkan komposisi kaum Malaysia. Okey, jelas. Selain masyarakat, ada juga sebut pasal penyusunan semula modal saham. Apa pula cerita yang ni? Ya, yang ni DPN sambung matlamat DEB. Nak capai sekurang-kurangnya 30% pemilikan modal saham korporat oleh Bumiputera. Kalau kita tengok cara pelaksanaan dia, kita banyak guna program penswastaan. Penswastaan syarikat kerajaan? Betul. Pindah milik syarikat kerajaan ke swasta. Dalam proses tu, sebahagian saham syarikat yang diswastakan tu dia peruntukkan untuk Bumiputera. Atau institusi amanah macam MARA, Pernas, PKN. Peluang untuk bukan Bumiputera turut serta dalam projek penswastaan ni pun ada disediakan. Baik, itu strategi-strategi dalam bab 8.4. Sekarang kita beralih ke bab 8.5, pasal pencapaian. Dari segi sosial, apa perubahan paling besar hasil DEB dan DPN ni? Pencapaian sosial dia memang agak ketara. Yang paling jelas sekali, penurunan kadar kemiskinan. Dari 49.3% tahun 1970, turun jadi 17.1% tahun 1990. Hujung DEB tu. Banyak tu penurunannya? Memang banyak. Lepas tu bawah DPN, turun lagi jadi 7.2% tahun 2000. Selari dengan tu, kualiti hidup rakyat pun naik. Nampak dari segi akses kesihatan, pendidikan, pemilikan barang asas macam TV, peti ais. Infrastruktur asas pun bertambah baik. Air bersih, elektrik, hospital, klinik desa. Lagi satu, munculnya golongan pertengahan. Golongan pertengahan, ya? Tokoh korporat Bumiputera. Pendidikan pun maju pesat. Banyak universiti, kolej sekolah baru, kerajaan dan swasta. Akhir sekali, pengangkutan dan perhubungan. Lebuh raya, lapangan terbang. Semua ni hubungkan wilayah, pacu pertumbuhan bandar baru macam Bandar Tun Abdul Razak kat Jengkar. Nampak banyak kesan sosial yang positif, ya? Tadi ada sebut pasal peluang kerja, pertumbuhan bandar. Jadi, impak dari sudut ekonomi pula macam mana? Dari segi ekonomi, sumber ni highlight macam mana DEB dan DPN dorong perkembangan industri dan perdagangan. Ada peralihan sikit. Daripada industri pasang-pasang, kita ke industri lebih berat, teknologi tinggi. Terutama start tahun 80-an. Haikom main peranan kat sini? Ya. Haikom, Perbadanan Industri Berat Malaysia tu, ditubuhkan 1980. Di banyak pacu benda ni, kita nampak juga banyak kawasan industri baru muncul, estet perindustrian, zon perdagangan bebas, taman teknologi, macam Kulim High Tech Park.
Kulim Hi-Tech tu contoh yang bagus. Betul. Dan semestinya industri automotif nasional kita, tak boleh lupa tu. Proton tahun 1983, lepas tu Pro 2 1993. Modinas untuk motor pun ada. Semua ni bantu pelbagaikan ekonomi negara lah. Jadi memang jelaslah, DEB dan DPN ni, walau apapun perbahasan tentangnya, dah letakkan asas yang kukuh untuk transformasi sosioekonomi Malaysia. Struktur masyarakat dan ekonomi negara kita hari ini banyak terbentuk hasil legasi dasar-dasar ni. Kesannya masih kita rasa sampai sekarang. Terima kasih banyak atas perkongsian yang sangat mendalam dan jelas ni. Sangat bermanfaat untuk kita semua faham perjalanan negara kita. Jumpa lagi.